sambung lagi pembelajaran kita. Kita masih lagi berada dalam bab yang kelima, iaitu rangkaian dalam teori graf. So hari ini kita akan tengok subtopik yang seterusnya, subtopik 5.1, tapi kita nak fokuskan kepada subgraf dan juga pokok. So di akhir pembelajaran, kamu sepatutnya boleh mengenal pasti dan melukis subgraf dan juga pokok. So apa itu subgraf? Apa itu pokok? So jom kita tengok. So subgraf. Subgraf merupakan sebahagian atau keseluruhan satu graf yang dilukis semula tanpa mengubah kedudukan asal, lucu dan tepi. So ada keyword kat sini. So dia boleh jadi kita ambil sikit-sikit graf tu, part by part, sebahagian saja, ataupun satu graf penuh, graf yang sama. Kita lukis semula. Okay? Lukis semula dengan syarat kedudukan asal, lucu dan tepi kita tak ubah. So itu ialah subgraf. Okay, kita tengok contoh. Okay, apa yang dikatakan subgraf itu. Okay, katalah saya ada satu gambar rajah. Okay, nama graf itu ialah graf P. Dan pada graf P ini kita ada bucu A, bucu B, bucu C dan bucu D. Okay, dan pada bucu itu kita ada, pada graf ini kita ada tepi E1, E2, E3 dan juga E4. Okay, so ini gambar rajah bagi graf P. Apakah subgraf bagi graf P? Okay, untuk graf P ini, subgraf dia ataupun sebahagian daripada graf dia kita boleh lukis balik. Saya fokuskan hanya pada gelung A itu. Pada bucu A itu ada satu gelung E1. So saya lukis balik semula, saya tak ubah bucu dia, saya tak ubah tepi dia. Bermaksud ini ialah subgraf bagi P. Okey, contoh lain. Okey, kita ada gambar rajah P tadi. So apakah lagi subgraf bagi P? So kita hanya fokuskan pada bucu A, B, C, D, tapi kita buang gelung tu. So dia juga merupakan subgraf bagi P. Okey. Contoh lain. Okay, kita ambil fokus pada A, B, D sahaja. So kita ada tepi E1, E2 dan E4. So ini contoh-contoh apa yang dikatakan sebagai subgraf bagi satu graf. Okay. Kalau graf tu kompleks, banyak dia punya bucu, banyak dia punya tepi, maksudnya lagi banyaklah subgraf yang kita boleh bentukkan. Okay. So bagi graf ni, kita tengok satu contoh graf yang bukan dikatakan sebagai subgraf bagi P. Okay, bukan semua kalau kita lukis tu, itu mesti subgraf dia. Bentuk dah sama, apa semua dah sama, kita kata subgraf. Tak, eh. So, kita tengok satu contoh. Saya ambil bucu A, B, C dan D. Tapi saya kata graf ni bukan subgraf bagi P. Kenapa? So, cuba perhatikan betul-betul apa yang berbeza dalam gambar rajah yang kedua ni. So, kalau kamu perhatikan betul-betul, kita akan dapati bahawa label untuk tepi dia tu, nama tepi dia tu berbeza daripada graf asal. Tadi kita ada AB tu E2, B ke C E3, B ke D ialah E4. Tapi dalam gambar rajah ni, A ke B ialah E4. Bermaksud dia tak ikut gambar rajah asal. Okay, kita dah ubah kedudukan E dia, tepi dia. So bermaksud ini bukan subgraf bagi graf P tadi. Okay? Ataupun kita mengubah bucu dia. Okay, tadi pada gelung tu kita ada bucu A. Tapi sekarang kamu tengok pada subgraf ni dia ada bucu B. So bermaksud ini bukan subgraf bagi graf P. Okay, so saya harap kamu dapat bezakan apa itu subgraf. Okay, apa itu bukan subgraf. Okay, maksudnya kita lukis balik gambar rajah graf asal dengan syarat kita tak ubah kedudukan bucu ataupun tepi dia. Okay. So, kita tengok yang seterusnya, iaitu apa yang dimaksudkan dengan pokok.
Okey, pokok ni ialah subgraf bagi graf. Okey, pokok suatu graf ialah subgraf bagi graf yang mengandungi ciri-ciri berikut. So, kita kena tengok ciri-ciri bagi pokok. So, dia terdiri daripada graf mudah. Apa maksud graf mudah? Graf yang tak ada gelung, tak ada berbilang tepi. Okey, dan semua bucu dia mesti berkait. Maksudnya, setiap titik tu, setiap bucu tu mesti ada garis tepi. Dan setiap pasangan bucu dikaitkan oleh satu tepi sahaja. Okey, satu tepi sahaja, dan C ialah bilangan tepi dia. So, macam mana kita nak dapat bilangan tepi? Kira bilangan bucu tolak satu. Okey, contohnya kalau kita ada bucu 5, so berapa bilangan tepi dia? Bilangan tepi dia ialah 4. Kalau soalan bagi bilangan tepi 3, nak cari bucu tambah 1. Okey, kalau nak cari bilangan tepi, ingat bilangan bucu tolak 1. So, kita tengok satu contoh. Okey, katalah saya bagi pada kamu satu gambar rajah graf, okey, PQRS. Diminta kamu tentukan gambar rajah PQRS ni kamu rasa-rasa dia adalah pokok atau tidak. So, kita tengok balik pada ciri-ciri subgraf tadi. So, yang pertama dia kata graf itu mudah, graf mudah iaitu tanpa gelung dan berbilang tepi. So, kita cek. Adakah PQRS ni graf mudah? Ya. Dia adalah graf mudah, dia tak ada gelung dan dia tak ada berbilang tepi. Okey, yang B. Semua bucu berkait. Apa maksud semua bucu berkait? Dia bersambung. Okey, sambung dengan ada tepi dia. So, P, Q, Q, R, R, S. Okey, ada berkait. Yang masih dalam B, setiap pasangan bucu dikaitkan dengan satu tepi sahaja. Okey, bucu tu dia sambung dengan satu tepi sahaja. So, kita check. Contohnya, saya nak ambil laluan P ke Q. Okey, saya nak ambil laluan P ke Q. P boleh pergi terus kepada Q. Satu jalan. Ada jalan lain tak nak P nak pergi ke Q? Ada kan? So, P boleh pergi ke S, boleh pergi ke R, boleh sampai ke Q. Maksudnya untuk P ke Q, dia ada dua laluan. Laluan pendek, PQ. Laluan panjang, P, S, R, Q. So, maksudnya di sini, dia tidak mempunyai satu tepi. Okey, dia ada lebih daripada satu tepi. So, kita boleh buat kesimpulan bahawa gambar rajah PQRS ini bukan pokok. Okey, so, kita tengok contoh satu lagi. Bagaimana pula dengan gambar rajah ini? Okey, adakah dia pokok atau bukan pokok? Okey, kita cek satu-satu. Okey, graf mudah. Iaitu tanpa gelung ataupun berbilang tepi. Ya. Okey, graf mudah. Yang kedua, semua bucu berkait. S pergi P, P pergi Q, Q pergi R. Ya. Okey, dia berkait. Adakah setiap pasangan bucu dikaitkan oleh satu tepi sahaja? Okey, ada tak jalan lain untuk P pergi ke Q? Contohnya, saya nak pergi P ke Q. Ada jalan lain tak? Okey, tak ada dah. Hanya P pergi ke Q saja. Kalau P nak pergi S, dia dah tak boleh pusing jalan lain. Sama juga P, S, P. So, itu saja satu jalan saja. Dia tak ada jalan lain. So, maksudnya ini ialah memenuhi ciri B tu. Okey, kita tengok ciri C. Dia kata bilangan tepi sama dengan bilangan bucu tolak 1. So, bilangan bucu dalam kes ni adalah ada 4. PQRS ada 4. So, berapa bilangan tepi dia? So, bilangan tepi ialah bucu tolak 1. 4 tolak 1 kita dapat 3. So, kita tengok dalam gambar rajah PS 1, PQ 1, QR 1. So, ada 3. Bermaksud ketiga-tiga ciri ini dipenuhi. Bermaksud gambar rajah yang diberi ini ialah pokok. So, itu sahaja pokok. Okay, macam mana kita nak menentukan sama ada dia pokok ataupun tidak. Okey, kita tengok satu contoh dalam buku teks muka surat 142. Saya ambil praktis sendiri, saya ambil soalan nombor 4. Okey, soalan nombor 4 minta kamu melukis pokok.
diberi bucu pada kamu, macam mana kamu nak lukis pokok berdasarkan bilangan bucu yang diberi. Okey, kena ingat balik tadi bahawa kita katakan kalau diberi bucu 9. Okey. So berapa bilangan terpilih? Okey, kita dah tahu tadi bahawa bilangan tepi ialah bilangan bucu tolak 1. So bilangan bucu 9 bermaksud 9 tolak 1 kita dapat 8. Bucu 9 tepi 8. So macam mana kita nak melukis? Okey, buatlah 9 bucu. Mana-mana kamu nak letak itu terpulang. Okey, jadi dia ada 9 bucu dan kita lukislah tepi dia. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8. So bermaksud kita ada 8 terpilih. Okey, so ini ialah satu contoh gambar rajah bila diberi bucu dan kita boleh lukis gambar rajah pokok. Okey. Dan soalan untuk C dibagi pula bilangan terpi. Okey, apa kaitan tadi? Sama. Bilangan terpi ialah bilangan bucu tolak 1. Sekarang kita dah tahu terpi dia 5. So, berapa bucu? Kalau diberi terpi, kita nak cari bucu, so kita tambah 1. So, bilangan bucu ialah 5 tambah 1, kita akan dapat 6. Ingat, bucu lebih 1 daripada terpi. Terpi kurang 1 daripada bucu. Okey, so kita ada terpi 5, bucu 6. So, macam tadi kita buatlah kedudukan bucu tu 6. Mana kamu nak letak, itu terpulang. Okey. 6 bucu dan juga kita nak sambungkan dia dengan 5 terpi. Okey, so kita ada 5 terpi. So, ini menunjukkan gambar rajah pokok. Okey, so kalau nak senang, kira kamu ingat gambar salah silah keluarga daripada ayah turun ke anak, okey, turunkan ke cucu dia. So itu ialah gambar rajah pokok juga. Okey, kita tengok satu lagi yang melibatkan kamu nak melukis semula pokok tu. Okey, dengan jumlah berat minimum. Saya ambil contoh dalam buku teks muka surat 341. Contoh ni contoh 13. Okey, kamu boleh rujuk buku teks. Okey, soalan dia kat sini, dia kata lukis satu pokok dengan jumlah pemberat minimum. So kita tengok dekat sini bilangan bucu P, Q, R, S, T. So kita ada 5 bucu. Sepatutnya berapa bilangan terpi dia? So kalau nak ikutkan, kalau ada 5 bucu, bilangan terpi mesti 4. Tapi kalau kita rujuk pada gambar rajah ini, dia ada 7 terpi. Maksudnya ada terlebih 3 terpi dekat situ. So 3 terpi ni kita kena buang. So yang mana kita nak buang? Okey, kita tengok pada soalan. Soalan cakap lukis pokok dengan pemberat paling minimum. Maksudnya dia nak yang pemberat dia paling sikit. Maksudnya kita kena buang pemberat yang banyak. Okey, supaya kita dapat yang paling minimum. So kalau kita perhatikan kat sini, pemberat yang ada nilai tinggi ialah 25, diikuti dengan 20 dan 19. Okey, kita nak kena buang 3, so kita pilih 25, 20 dan 19. So kita lukis semula pokok tersebut. Okey, dengan kita nak buang 3 tadi, so kita buangkan 3 ni. Okey, 25, 20 dan 19. Adakah betul? Adakah ini membentuk gambar rajah pokok? Kita perhatikan bahawa bucu P dan bucu T tidak berhubung. Tak ada terpi. So, bermaksud gambar rajah kita ni salahlah. Tak memenuhi ciri-ciri pokok tu. So, bermaksud kita kena fikir lain. Okay? Kita tak boleh ambil 19. Berapa nilai lain kita nak ambil? Okay, jangan ambil nilai yang kecil sangat. Okay, sebab dia nak minimum. So, kamu kena tengok balik gambar rajah tadi. So, yang mana kita nak ambil, kita buanglah 25, 20. Sekarang kita pilih 17. Okay. So, bila kita pilih 17, kita cuba buangkan 25, 20 dan 17. So, kita dapat
PQRST ada 5 bucu dan kita ada garis PT, QT, RT dan ST. Kita ada 4 tepi. So gambar rajah ini memenuhi ciri pokok. So saya harap untuk pembelajaran kali ini kamu boleh kenal pasti dan melukis subgraf bagi satu graf. Yang kedua ialah boleh mengenal pasti dan melukis pokok bagi sesuatu graf. Okay, so sekian dulu untuk kali ini. Kita akan jumpa lagi dalam topik yang akan datang.